Sebenarnya saya tak jumpa lagi kombinasi gimbal dengan mikrofon yang paling mudah. Belum lagi saya jumpa. Saya nak tahu adakah kombinasi yang ini akan membuatkan saya punya shooting video guna gimbal phone sangat mudah. Oh, buka dulu macam ni. Oh. Okay. Oh, boleh panjangkan. Okey, selfie stick. Saya ingat apalah, rupa selfie stick. Handphone. Okey. Ada wireless mic daripada Boya. Ini dia punya receiver. Saya akan cocok dekat saya punya handphone. Dan sini ada transmitter. Ini kita punya mic. Letakkan saya punya receiver. Saya cocok wireless mic. Saya letak heatsink supaya saya punya kamera ni sejuk. Dan yang menarik, sini ada button satu tau. Ada button atas ni, kalau saya tekan, nampak dia akan ada lampu merah tau. Kalau korang nampak tak? Lampu warna merah. Tengok apa yang ada kat depan ni. Ini. Kita ada sensor. Dia bagi satu sensor yang ini bukanlah kamera untuk rakam tau. Tujuan sensor kecil ni untuk detect kita punya pergerakan tanpa perlu menggunakan app. Saya memang tak suka pakai gimbal punya apps. Yang ini dia ada physical sensor untuk detect kita punya pergerakan. Tengok saya bagi demo. Okay. Tengok apa saya buat Saya pergi belakang ni. Okay. Saya tunjukkan tangan saya simbol ni. Ini bila saya buat simbol ni, sensor ni akan detect saya punya tangan dan dia akan follow saya. Bila saya buat macam ni, dia akan stop follow saya. Tengok. Dia dah follow saya dah. Nampak? Saya pusing, dia follow. Okay, nice. Alright. Ini tak ada tracking apa-apa. Saya ada mic, wireless mic yang senang letak sini dan letak kat handphone saya direct. Saya buat macam ni je, terus dia tracking. Nampak? Sangat-sangat efektif tau. Efektif dan reliable. Itu yang saya rasa amazing tu. Kalau macam saya nak buat presentation, bila saya macam ni, dia akan follow saya. Bila saya macam ni, dia akan stop follow. Nampak? Saya boleh keluar dari frame. Okay? Nampak? Sangat-sangat mudah. Benda ni bagi saya sangat-sangat memudahkan content creator. Sebabnya apa? Contoh kalau saya nak buat presentation, saya buat macam ni, saya nak suruh kamera ni follow saya. Tak payah nak ubah sesuai kamera kita kan. Saya macam ni je, dia akan follow saya. Contoh saya nak present benda ni, dari bawah sikit. Okay, sini. Kan? Contoh macam ni, saya buat macam ni. Dia akan stop untuk follow saya dan saya boleh present macam biasa. Tanpa dia gerak-gerak banyak sangat, saya boleh present sini. Saya boleh ke tepi dan benda tu maintain saja. Bila saya nak terangkan benda lain, saya just buat macam ni, dia akan start follow dan saya boleh terus present, dia akan ikut je saya. Sangat memudahkan bagi saya. Contoh saya nak terangkan pasal benda ni saya adjust sikit supaya nampak dekat lampu ni, saya stop. Saya boleh present. Sini saya ada lampu UV untuk sanitize, guna UV punya cahaya. Nampak contoh lah kan, saya nak present. Sambung, dia akan follow saya. Present pula dekat sini, contoh. Okay. Ini meja saya, nampak? Saya bagi signal ni tadi supaya dia stop. Ini meja saya. Meja untuk saya buat bla bla bla. Contoh saya nak present macam tu. Sambung balik. Cool lah. Sangat-sangat cool. Dan sangat reliable. Dia responsive. Dia tak guna apps, direct pada kita punya gimbal ni. Cool. Kenapa saya kata kombinasi ni sangat-sangat menarik? First, kita punya mikrofon. Ini mikrofon pakai wireless. Memang bagus untuk buat vlogging ke seseorang buat video ni. Pakai wireless agak memudahkan kalau kita pakai handphone lah. Saya lebih suka shotgun punya mikrofon sebenarnya. Tapi mikrofon shotgun kita susah nak pasang dekat gimbal. Kalau kita buat video jenis kiri kanan, depan belakang, gerak situ sini, kejap keluar frame, kejap masuk frame, memang wireless mic adalah pilihan terbaik sebab banyak pergerakan dia. Kalau kita pakai shotgun untuk pergerakan yang banyak, kejap suara tu kuat, kejap suara tu slow. Tapi itulah bila pakai wireless mic ni, kadang-kadang bila tersentuh gegar-gegar ni, adalah bunyi geg-geg sikit. Itu bab wireless mic. Wireless mic WM3, Boya WM3 wireless mic. Dia profile dia kecil je. Bila kecil, mudah kita nak attach pada kita punya handphone. Sebab gimbal macam ni, dia tak boleh tahan benda yang berat sangat. Banyak jenis gimbal, korang boleh pakai macam-macam gimbal. Cuma gimbal yang macam ni saya suka sebab dia ada ke tepi sikit. Ada gimbal yang dia punya leher sini, dia tepi sangat sampai hampir menyentuh dekat bahagian
kita punya sisi handphone ni. Bila gimbal tu tepi sangat dekat sini, kita tak boleh nak letak mic ni. Gimbal yang macam ni saya suka sebab dia kecil je, dia still ke tepi sikit supaya halang handphone kita ni. Kalau nak buat mode wide, tak adalah nampak kita punya belakang dia ni. Dia kat tepi sini ni okey dah. Tapi dia tak tepi sangat sampai menghalang kita punya mic. Itu saya suka. Dan paling best, saya suka benda ni. Dia punya built-in sensor ni, di mana benda ni akan follow pergerakan kita. Ini bagi saya dia punya killer feature. Dia bukan setakat cool tapi dia reliable. Campur pula kalau tambah dengan, ini bukanlah stand biasa. Ini yang jenis macam style monopod ni kan. Cuma tak ada tinggi sangat. Kita boleh letak atas meja ataupun mana-mana lah. Yang tinggi sikit supaya kita boleh capture angle yang memudahkan kita punya presentation. Memang dia orang bagi saya free benda ni. Gimbal dengan mikrofon memang saya selalu dapat. Ada yang mikrofon yang mahal lagi pun ada. Cuma ini bagi saya kombinasi yang saya boleh syorkan pada orang. Boya WM3 wireless microphone gabungkan dengan gimbal ni Hohem iSteady V2. Ini kombinasi yang bagus. Korang letak wireless mic yang kecil ni, kecil je profile dia, letak heatsink supaya handphone kita boleh record video dengan lama. Korang rasa macam mana? Saya tak ada banyak sangat benda nak cakap sebab gimbal orang tahu, mikrofon orang tahu. Cuma ini kombinasi yang bagi saya paling cun buat masa sekarang. Okay, itu sajalah. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Link-link nanti saya akan letak dalam description. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum. Cool.